Bruh. Я эти день. Окей. Вот вы сидели, да, я и... Опа. Эйко. I need your help. You first friend. Oh, menang. Menang. Dah semua dah ambil. Dapat. Cuma dapat tiga. Cuma ambil tiga. Ayah. Warna hijau. Oh my god. Green. Yang kat dia move fan ni. By the net punking tu. Yang tere. Cepat lah. Hei. Tak. Mana? Mana sini? Oh, sana saya. Aduh, macam tu. Ya, apa orang empat je nak? Ramai yang mati sekarang. Ramai tak boleh main ni. Dua kereta kereta seorang ni memang habis lah. Oh tu green. Green dia. Takkan dia tangkap saya. GG. Game over. Bismillah. Kita cari dan ada game orang. Lagi empat orang yang belum kena. Di mana dia orang ni pula nyuruk. Apa ya? Oh ni nyuruk. Apa main nyuruk ni? Alah, main tipu lah. Kena. Mantap. Why did the van start leaking? Haa, van. Why did the poster? Ah, sudah. Very nasty roti. Dia cuaca roti. Cari lah ke melodi. Hilang. Oh, tu. Macam buaya. Oh. Hantu juga. Mana diorang ni macam tak ada function. Tengok dia sorok je. Dia sorok. Dah hai. Ini dah hantu juga. Oh tu hantu. Oh ya angguk-angguk. Okay. God world. Oh hantu. Wah, dengki pula. Dia pergi tukar signboard. Ah, David kena tarik. Oh, tukar mata pun. Ambil. Terkejut. Saya ingat dia blue. Ibu blue didn't get too many. Tak sempat baca. Saya nak ni beli hijau. Yay. Hijau. Tolonglah. Saya nak letak ni je. Tolonglah. Tolonglah biru. Bagi saya peluang. Mantap. Peluang kedua. Bagi orange tu. Okay, saya akan pergi bagi orange makan. Okay, bagi makan, bagi makan, bagi makan. Mantap. Okay, mantap. Di kiri juga. Country road. Hit me. Home to the place I belong. Tanya kotak. Jangan risau. Tanya kotak. Jangan. Oh jadi. Dah saya pandai. Terkejut saya. Oh. Yeah, the gang. The gang hijau. Masa dia lag. Parari tata pari pari hawa japa jiji bele bele apa nak do apa ni nan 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 do lari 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 nan nan do rita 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 do de apa japa do ya jen de do do turun tangga memang bahaya. Nampak kau cacat lah. Naik ke atas. Oh dia hijau eh. Hijau eh. Oh belakang saya hijau. Alah tidak.